Among the in Lopni comes boy again back there. Come back in that. We be here for thing he did love him, for thing I cover him. We be up for them still as a pangha. More on over here. Pilikul Emmy School. Zing is a left function on them. Ini tu oh, ini hawa linda he. Langa canglong pok kian dan. Hun pa he, alim tu kita lewa, mehun cima tim he. Nanti kum ni tu. Sakio he jengat dia tu ni. Belizat ja. Belgit. Gel toba le bel tu bel dia awang eval di nama itu. Ini punya mana dah bunyi je. Nipi ho, ini semua bunyi ho ini. Oh, sekali. Ayo, cedok nanti. Pengawal gilkil. Hem, lama hem ni, wahai. Muat mana? No, no. Tak lama, tak. Bawa lama ni. Kita tinggal tak lalu lagi, wahai. Bathroom, mahi gina in, bang na. Tunya cilpe tempat kita mahu usung miti aku na minti kamu mampi hoiwe. Azo bang azo ucitan hibangin kimi ujuk hilai. Lenam paintball he pa thang lamun hi asahi hoi pining pa. Tunya ini pak upa he. Khususnya yang kol gue ngai tepun. Tilbol tim men. Kut tim tam tak lagi ke ni tapi. Amah hilir ke cepa. Alum pen. Amin ni gouris. Gong betul lah.